Selepas membuat mistake mereka, sepatutnya mereka perbaiki, tetapi berterusan membuat mistake mereka dengan baik di separuh masa pertama, awal separuh masa pertama, tetapi hilang tumpuan dengan gol yang pertama itu. Nampak shape kita dah lari, apa dari separuh masa kedua bila kita start tadi membuka banyak ruang pada pasukan lawan. Inilah dipanis kerana saya tahu ini adalah pasukan perlawanan separuh akhir. Kita pun ingin menang. Jadi seperti saya cakap tadi, banyak kesilapan daripada passing kita tidak sampai, passing kita tidak dapati. Inilah yang telah diambil peluang oleh pasukan JDT untuk menerima kita. Coach dulu Lucas dah cuba yang terbaik daripada perlawanan ini, tapi support dia tak ada. Lucas dah bilang dia dah cuba buka play the ball, tapi support tak ada. Kau sekejap. Kalau memang kenapa bila Lucas seorangan di atas, dia memerlukan bantuan daripada rakan lain di sini sedikit lambat. Support oleh pasukan pemain-pemain pinit. Jadi di sini lah kita banyak yang telah apabila diasak oleh pasukan ini. Itu Piala FA dah berakhir. Tumpuan pada Liga itu macam yang paling penting, satunya bagus, kita dapat bermain dengan satu pasukan yang baik dalam ini. Kita dapat lihat apa yang kita buat, kita dipanis. Jadi ini benda-benda ini untuk maju, kerana belum berakhir ini, kita ada di Liga Super. Jadi perlu diperbaiki dan perlu dipelajari. Coach, mungkin Coach boleh komen sikit poin saya tentang Coach, sebab kita lihat Justin Chu defend yang Coach. Bagi saya, memang saya telah tukar form Petri, telah melatihkan dia, dan saya tahu dia mempunyai sok, dia mempunyai ego yang besar, dia mempunyai fizik yang baik, dia mempunyai asakan yang baik. Jadi bagi saya, apabila saya berbincang dengan technical staff dan juga dengan Petri, saya rasa beliau boleh dikatakan seorang pemain yang terbaik malam ini untuk pasukan ini. Dan di posisi yang baru bagi beliau, beliau telah menunjukkan satu kejayaan kepada saya untuk meneruskan biar pemain di situ. Coach, tadi Coach cakap passing tak sampai, passing tak cepat. Mungkin apa yang terjerung ke arah masalah itu? Di sini mungkin mereka memberi komplimen yang tinggi kepada pasukan lawan. Kerana selepas membuat mistake mereka, sepatutnya mereka perbaiki, tetapi berterusan membuat mistake, terus-terusan membuat mistake. Walaupun kita nampak sekali-sekala kita menyerang dengan baik, tetapi masih lagi tak improve di bahagian tengah dan juga kelalaian di bahagian pertahanan.